Pertama-tamanya, kita wajib merafakkan rasa syukur setinggi-tingginya kehadrat Allah Subhanahu wa taala kerana ekonomi negara terus berkembang dengan positif. Pada separuh tahun pertama 2017, ia mencatatkan satu pertumbuhan yang sungguh memberangsangkan pada kadar 57%. Dengan penuh sukacitanya, ingin saya maklumkan bahawa Malaysia telah berjaya dipilih sebagai anggota tidak tetap dalam Majlis Keselamatan Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu bagi tempoh 2015 hingga 2016. Kita telah mencapai prestasi hubungan dagangan dan diplomasi pada tahap paling baik dan paling matang dalam lingkungan masa serentak dengan kuasa-kuasa besar ekonomi dunia seperti China, India, Arab Saudi dan Amerika Syarikat. TN50 ini akan menjangkau 3 dekad proses dan gerak kerjanya bagi membentuk satu negara bangsa yang benar-benar berwibawa serta berminda par excellence. TN50 inilah azimat kita. Mulai kini, biarlah legasi lama berlalu pergi. Harapan masa depan Malaysia kita baharui. Bagi kita, bagi sebuah kerajaan, bab kata orang, sekalipun 1,000 panah tersusuk di badan, seandainya 1,000,000 luka terbenam diserang demi rakyat Malaysia yang tercinta. Dari Semenanjung hingga Sabah dan Sarawak, kita akan marah menjulur Malaysia. Kerajaan ini adalah kerajaan yang gigih berusaha dengan arah tuju yang jelas, perancangan yang sistematik dan pelaksanaan yang tersusun efisien. Indeed, this government has delivered. We are still delivering and most importantly, we will continue to deliver. Grant terus bertumpu kepada projek infra rakyat bertaraf dunia. Contohnya MRT jajaran Sungai Buloh Kajang berjaya kita siapkan berkupayan menampung 400,000 pengguna sehari. Menyengah kemudahan prasarana di Sabah dan Sarawak pula, kerajaan telah mengutarakan janjinya melalui pembinaan lebuh raya Pan Borneo.